Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Nak lagi kan tengok YouTube tadi? Sebelum tu korang like dulu YouTube channel kami ni. Jom tengok balik YouTube tadi. Kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Jangan main-main dengan sumpahan mulut aku.